Tapi nak bicara si Sophia ni, dia dah start minta angkat ni. Kalau boleh dapat job, tak nak digandikan dengan married man actor lah. Maksudnya yeah, hero dia tak nak yang dah married. Tapi kami cakap balik dengan Sophia, industri ni bukan kita tentukan. It's producer, market dan cerita. So takkan lah. Kami nak cakap. Kenapa awak dah awak trauma ke ataupun yeah, awak like sometimes penat? I tak tahu apa, tapi ada je macam pihak sana. So macam lama-lama saya rasa macam penat lah macam ni. So you know whatever, it's just kalau boleh elakkan lah, just give me someone who's not married. Obviously kita tak suka kan kalau orang mengata atau cakap buruk pasal kita. Okay, orang semua suka kalau orang cakap buruk tak suka kan. So it's a natural self-defense for myself. And so we dah tak nak orang terus mengata. Sebab kalau orang kata sekali, maybe kan tak apalah kan. Tapi ni dah banyak sangat orang mengata. And then I feel like macam kadang-kadang so far tak buat apa-apa salah pun, orang walaupun salah sana ke apa ke, orang lain akan tetap mengata. So for me, prevention is better than cure. So better kita prevent daripada, you know, bekerja dengan sesetengah orang daripada yang kena kecam and so far yang kena lagi. Orang akan suruh promote. Kalau nasib so far ni, kata-kata ramai je ada kawan artis pelakon so far yang kena promote juga dengan pelakon yang biasa suami orang. Tapi macam sama lah kalau dia, kalau sebab tu dia macam orang tak akan mengata. Macam okay, yay, nice show. Kalau setiap kali Sophia je, orang akan mengata. So tak tahulah nasib lah. Mula-mula a bit penat, tapi lama-lama lah. Lepas dah macam, you know what, biar je lah. You know, it's membiasakan diri ke sofera industri yang kita tak boleh lari daripada kontroversi. Benda tu kita buat ke tak buat ke, betul ke tak betul ke, it's something that as anak seni we have to go through. Itu mengganggu mental emosi. Ya, sejujurnya at first yes mengganggu, tapi dalam kelamaan I kena kuat lah. I tak boleh let the small things affect sofera punya kerjaya, my performance. So lama-lama I have to, how do you say, tell myself to be strong. So from there, I developed this like thick skin. Tak kisah orang nak cakap apa, like I know who I am. Orang yang kenal Sophia tahu Sophia macam mana. So orang yang cakap pasal Sophia semua, dia orang kenal ke siapa Sophia, tak kan? So just cakap lah, dia orang lah tanggung dosa-dosa dia orang nak cakap mengata pasal Sophia. It's none of my business.